Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syamsul daripada Minyak Wangi To You. Salah satu cara bagaimana untuk naikkan branding bisnes ataupun produk anda adalah dengan buat video 1 minit. Okey, anda buat video 1 minit ini kepada niche anda, kepada audien anda. Bagikan info-info yang berguna. Jangan sekali-kali buat video 1 minit yang tak ada info yang berguna pada audien anda. Kalau anda jual kek, cerita pasal kek sebab anda punya audien adalah orang yang makan kek. Kalau anda jual perfume, cerita pasal perfume sebab audien anda adalah orang yang pakai perfume. Okey, jangan buat video yang tak ada info yang berguna pada mereka. Nak lebih best, anda masukkan elemen-elemen yang menyeronokkan. Anda kata anda pandai buat lawak dan jenaka, masukkan. Buat video ini satu hari satu kali. Dapat tak?